Benjamin, where's your nose? Yes. Where's your tongue? Tongue. Tongue? Tongue. Tongue? Yang tadi, Sen? Itu yang di mulut? Let's start over. Oh, yeah. I'll do the ones he knows already easy. Hey, Benjamin. He's checking the tongue. He's Tongue? checking the tongue. Oh, he's checking the book. Wow. Lagi. Neck. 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 Barung. Nose. Mouth. Hair. Yay. Eye. Where's your eye? Eye. Ear. Ear. Mouth. Tongue. Tongue. Where's your tongue, buddy? Yeah, tongue. Neck. Yeah. Toe. Kaki, mana kaki? Kaki. Yeah, kaki. Tangan. Hand. Yay. Arm. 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 Arm yang mana tadi? Arm yang kini. Arm. Arm. Yay. Hulk. Mata. Mata. Hidung. Oh, pintar. Rambut. Rambut. Mulut. Yay. Telinga. Burung. Burung. Bokong mana bokong? Bokong.